Gulung boh, ku suapin gulung boh. Suere mana? Aduh suere suere, mana kita coba deh, ya. Cina tu cina. Atu nak kuat kan? Kamu nak telau tu, atu nak kuat ni apa? Adang lah, ini pun jam. Asal nak hadun dah kacau. Oh, mak aku pun. Jauh hampir sih, mak telau mina tadi kita kuat. Siapa le? Cek ikatan lagi aku telmu jadi jauh dah saya kencing lagi. Telo kita di tiap bom loh. Bisa kamu nuk nak kita bisa. Biasa nalar. Tiap bebek minum tu bukan tu sungai, bukan tu onzu, pungko onzu. Wanca le wanca dong tembi ada ni. Bang pungnya aku mana ado tu kena nuang ni. Wah dia mesti kemas kerja. Barbecue aja sama.